Okay, assalamualaikum semua. Saya dari Fresco Bike. Okay, hari ni kita ada nak review satu skuter. Yang ni model baru kita masuk, iaitu electric scooter Exceed Plus. Okay, yang ni boleh naik flat, lepas tu ringan 21 kilo je. Okay, untuk skuter ni dia pakai brushless motor. Okay, motor dia sebelah kanan ni, dia punya power adalah 300 watt. Okay, untuk saiz bateri ni dia punya power adalah 36V kali dengan 8Ah. Okay, dia boleh naik flat, jenis lithium. Okay, kat sini ada butang ini untuk check indikator bateri. Okay, dia punya power ada berapa. Tayar bahagian belakang dia pakai saiz 8 inci. Okay, solid tayar mati, tak perlu pump. Tayar depan dia pakai saiz dia 7 inci. Untuk bahagian controller kita tengok, okey, sama je dengan design S5 sebelum ni. Okey, ada switch. Okey, ini adalah dia punya indikator bateri. Kat sini pun boleh tengok juga. Controller sebelah kiri, okey, yang pertama dia ada brake. Okey, ini pakai brake secara manual, pakai brake tangan. Okey, lepas tu ada button, dua button. Okey, button atas ni kalau tekan dia akan reverse. Okey, tekan macam ni dia akan reverse. Okey, lepas balik dia akan ke hadapan. Okey, bawah dia adalah horn. Okay, untuk handle dia boleh laras ikut kesesuaian. Okay, tekan je, lepas tu lock balik. Okay, lampu dia kat sini. Cara buka dia kena on yang kedua. Okay, ni penggunaan untuk waktu malam je. Seat ni dia punya saiz anggaran dalam 16 ke 17 inci. Okey, boleh lipat. Okey, sekarang kita tunjuk cara untuk lipat handle. Okey, handle ni boleh turun, senang je. Tarik lock ni, tolak ke belakang. Begini sahaja. Last kali untuk bahagian belakang ni dia ada bakul. Okey, nak isi barang ke apa senang. Macam nak pergi surau ke masjid ke, nak pergi travel ke, boleh letak beg kat sini. Okey. Okey, sekian saja daripada saya, Kamaru. Okey, kalau ada siapa-siapa nak datang test ke, nak datang cuba, boleh datang kedai kita. Okey, Assalamualaikum.